Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama menadah tangan memohon keampunan dan perlindungan serta merapatkan kesyukuran kehadap Ilahi, kerana hanya dengan limpah kurnia dan rahmatnya juga dapat kita hadir dalam majlis pelancaran Yayasan Veteran Angkatan Tentera Malaysia sebagai ejen perunding Lembaga Zakat Selangor. Semoga kita beroleh petunjuk, hidayah dan berada di bawah naungan pemeliharaan Allah SWT dalam majlis yang berkat ini, insyaAllah. Di kesempatan ini, izinkan saya menyampaikan salam hormat dan terima kasih daripada Yang Berhormat Menteri Pertahanan kepada para hadirin sekalian. Beliau memohon maaf kerana tidak dapat hadir bersama kita pada petang ini atas komitmen tugas yang lain. Untuk itu, saya mewakili Yang Berhormat Menteri mengalu-alukan kehadiran tuan-puan yang hadir, terutama kepada 27 buah syarikat yang turut bersama-sama kita dalam menzahirkan komitmen mereka kepada veteran Angkatan Tentera Malaysia. Dengan ini, saya akan membacakan teks ucapan Yang Berhormat Menteri Pertahanan. Sebelum memanjangkan ucapan, izinkan saya untuk memetik sepotong ayat Al-Quran daripada surah Al-Taubah ayat 103 yang bermaksud, ambillah sebahagian daripada harta mereka menjadi sedekah, supaya dengannya dapat membersihkan diri mereka daripada dosa dan menyucikan mereka daripada akhlak yang buruk. Lazimnya, bila kita sebut bab zakat, kita akan merujuk kepada zakat fitrah yang kita bayar sempena Hari Raya Aidilfitri pada setiap tahun. Namun, ada yang terlupa bahawa adanya zakat harta yang perlu kita jelaskan. Bersama-sama kita pada hari ini, sebanyak 27 buah syarikat yang telah sudi datang untuk menyaksikan majlis pelancaran ini. Syabas dan tahniah kepada yang hadir. Kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ini menzahirkan rasa kebersamaan untuk membantu asnaf veteran ATM di luar sana. Sebagai Menteri Pertahanan yang bertanggungjawab dalam hal ehwal veteran ATM, saya mengambil peluang ini untuk merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Lembaga Zakat Selangor kerana telah menerima Yayasan Veteran ATM sebagai ejen perunding zakat yang bertauliah bermula pada 19 April yang lalu. Sebagai ejen perunding yang baru, kami memerlukan sedikit masa untuk bergerak aktif bagi meyakinkan syarikat-syarikat di luar sana agar membayar zakat harta melalui Yayasan Veteran ATM. Tan Sri, Datuk Sri, Datuk Tuan Puan dan yang saya kasihi sekalian, selaras dengan pentaulahan sebagai ejen perunding Lembaga Zakat Selangor, Yayasan Veteran ATM akan mendekati syarikat-syarikat di luar sana, khususnya syarikat yang berkaitan dengan Kementerian Pertahanan, untuk memberi perkhidmatan berhubung zakat harta. Kepada syarikat yang membayar zakat melebihi RM50,000 dalam satu tahun, mereka boleh mendapat agihan semula daripada Lembaga Zakat Selangor sebanyak 37.5%. Ini bermakna pembayar zakat akan menerima sebanyak RM18,750 untuk diagihkan semula kepada asnah-asnah. Bagi mendapatkan agihan semula, yayasan akan menguruskan wakalah bagi penerimaan agihan semula tersebut. Diharapkan agar syarikat yang menerima agihan semula ini boleh memberi pertimbangan untuk berkongsi dan memberikan keseluruhan agihan semula ini kepada yayasan untuk diagihkan kepada asnah-asnah veteran ATM yang layak. Yayasan Veteran ATM juga bersedia untuk menerima zakat pendapatan individu. Satu sesi penerangan yang berasingan akan diadakan kepada warga Kementerian Pertahanan sedikit masa lagi. Dengan adanya sesi penerangan tersebut, insyaAllah ianya akan dapat menarik lebih ramai pembayar zakat yang baru untuk membayar zakat melalui Yayasan Veteran ATM. Sebarang cadangan bantuan yang bakal diberikan kepada asnah veteran ATM
akan dibawa kepada jawatan kuasa tabung zakat Yayasan Veteran ATM untuk diperakukan. Jawatan kuasa ini turut dianggotai oleh Ketua Pengarah Kor Agama ATM dan dua orang pegawai daripada Hal Ehwal Veteran ATM sendiri. Seramai 1,021 orang asnah Veteran ATM termasuk balu dan anak-anak telah mendapat manfaat daripada tabung zakat Yayasan Veteran ATM sebanyak RM524,800 telah dibelanjakan bagi bantuan back to school, kebajikan am, pendidikan dan peralatan pesakit kepada pada tahun 2019. Pada tahun ini dipercayai jumlah penerima akan bertambah. Lantaran itu, yayasan telah mensasarkan sebanyak RM1,000,000 bayaran zakat harta yang dibayar melalui Yayasan Veteran ATM. Untuk mencapai sasaran tersebut, Kementerian memerlukan kerjasama daripada usahawan-usahawan, korporat dan syarikat-syarikat untuk membayar zakat perniagaan mereka melalui Yayasan Veteran ATM. Dua institusi kewangan yang secara istiqomah menyumbangkan dana kepada tabung zakat Yayasan Veteran ATM adalah Afin Wang Investment Bank dan Koperasi Angkatan Tentera. Izinkan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua-dua institusi kewangan tersebut yang selama ini terus menerus menyumbang kepada tabung zakat Yayasan Veteran ATM. Asnah Veteran ATM tidak harus dibebani dengan masalah kehidupan setelah mereka menamatkan perkhidmatan daripada Angkatan Tentera Malaysia. Mereka perlukan perhatian kita. Walaupun kita tidak dapat membantu dalam jumlah yang banyak, tetapi jumlah yang sedikit itulah yang akan melegakan kehidupan mereka. Dalam ucapan saya sebelum ini, saya selalu menegaskan bahawa tanggungjawab untuk membantu veteran ATM bukanlah terletak di bahu Kementerian Pertahanan sahaja. Ianya adalah menjadi tanggungjawab bersama antara kerajaan dan juga pihak swasta serta orang ramai agar nasib veteran ATM akan terus terbina selepas mereka menamatkan perkhidmatan dengan ATM. Oleh itu, saya sarankan agar Hal Ehwal Veteran ATM dan cawangan negeri terus mendapat maklumat asnah veteran ATM di luar sana supaya mereka tidak tertinggal daripada menerima bantuan-bantuan daripada Kementerian Pertahanan dan juga agensi di bawah kementerian yang lain. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM, khususnya Yayasan Veteran ATM dan Lembaga Zakat Selangor kerana telah berjaya mewujudkan hubungan baik bagi membantu veteran ATM. Dalam konteks hubungan baik ini, ianya adalah sebahagian daripada manifestasi kertas putih pertahanan yang dirangka bagi memampankan lagi dasar-dasar pertahanan negara. Kementerian Pertahanan amat menjunjung tinggi usaha-usaha kolaborasi seperti ini kerana ianya mencerminkan keprihatinan orang awam dan dengan veteran ATM yang telah mempertaruhkan nyawa dan menyerahkan seluruh jiwa dan raga mereka untuk menjaga keselamatan dan mempertahankan kedaulatan negara. Akhir kalam, saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang telah menjayakan majlis pelancaran Yayasan Veteran ATM sebagai ejen perunding Lembaga Zakat Selangor pada petang ini. Sebelum ini, saya ingin mengalu-alukan kedatangan yang berbahagia Tuan Haji Saiful Yazan bin Mat Yusof, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Zakat Selangor. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan pelancaran Yayasan Veteran ATM sebagai ejen perunding Lembaga Zakat Selangor. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.